Tindakan jijik dan biadap empat pelajar perempuan sekolah pemulihan akhlak Tunas Bakti Melaka yang mencabul rakan mereka menggunakan botol deodoran minggu lalu membawa padah. Dan hari ini, kesemua mereka dihadapkan ke Mahkamah Sesyen Ayer Keroh. Keempat-empat tertuduh berumur antara 18 dan 19 tahun itu bagaimanapun mengaku tidak bersalah. Sejurus kertas pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Ahmad Sazali Omar. Mengikut pertuduhan, kesemua mereka didakwa melakukan hubungan seks menggunakan objek dengan cara memasukkan satu botol deodoran ke dalam kemaluan seorang remaja perempuan berumur 17 tahun di bilik melur Sekolah Tunas Bakti Sungai Lirih, Tanjung Kling, Melaka sekitar 5 petang 9 April lalu. Berikutan kesalahan itu, kesemua tertuduh yang masih bersekolah didakwa mengikut Seksyen 377 Kanun Keseksaan yang memperuntuk hukuman penjara minimum 5 tahun dan maksimum 30 tahun dan juga sebatan. Terdahulu, prosiding yang dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Siti Rubina Muhammad Rawi memohon jaminan tidak dibenarkan dengan alasan bimbang salah seorang tertuduh akan menghilangkan diri kerana akan tamat tempoh perintah sekolah pemulihan akhlak Mei ini. Beliau bagaimanapun mencadangkan jumlah jaminan sebanyak RM30,000 setiap seorang dan syarat tambahan dikenakan. Peguam Andrew Landres yang mewakili keempat-empat tertuduh kemudian memohon ikat jamin RM5,000 setiap seorang dengan alasan semua berasal daripada keluarga berpendapatan rendah. Hakim kemudiannya membenarkan tertuduh diikat jamin RM15,000 setiap seorang dan menetapkan 17 Mei sebagai tarikh laporan perubatan dan sebutan semula kes. Tertuduh turut diperintah untuk diasingkan daripada mangsa dan saksi-saksi pendakwaan.